Invest Selangor Berhad akan membantu usahawan makanan dan minuman F&B menembusi pasaran tempatan dan ASEAN melalui program Supermarket Buyers 2021 yang julung kali diperkenalkan di bawah Ekspo Antarabangsa Selangor F&B 2021. Exco Industri dan Perdagangan Selangor, Datuk Teng Chang Khim berkata, program itu menawarkan kerjasama strategik dengan kerajaan negeri dalam membantu usahawan F&B untuk menjadi pembekal kepada pasaraya yang mengambil bahagian, iaitu AEON Co Malaysia Sendirian Berhad, Lulu Group Retail Malaysia dan ST Rosham Mad Sendirian Berhad. Okay, this is a collaboration that is established so that Invest Selangor can assist in this the procurement of Malaysia product for the three outlets, AEON, ST and the Lulu. Itulah kita sediakan platform ini, dan kita bukan sediakan platform ini untuk peniaga dan juga SME Selangor. Kita sediakan untuk ASEAN. Sebab itu kita ada dapat pelibatan daripada negara asing, Vietnam, Indonesia, Filipina, Australia. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis pertukaran dokumen antara Invest Selangor dan AEON Co, Lulu Group Retail serta ST Rosham Mad yang diadakan di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur semalam. Majlis itu diketuai oleh Ketua Pegawai Eksekutif Invest Selangor, Datuk Hassan Azhari dan disaksikan oleh Datuk Teng. Katanya terdapat kontrak jualan dan pembekalan yang akan diberikan kepada 10 peserta terpilih yang diputuskan oleh pihak pasaraya berkenaan. Pasaraya tersebut akan bertanggungjawab ke atas prestasi pembekal sebaik sahaja kontrak jualan dan pembekalan ditandatangani. Pasaraya berkenaan juga dikehendaki memberi maklum balas mengenai prestasi pembekal kepada kerajaan negeri melalui Invest Selangor secara berkala. Ekspo Antarabangsa Selangor edisi ke-7 itu diadakan sempena penganjuran Sidang Kemuncak Perniagaan Antarabangsa Selangor SIBS 2021 yang bermula dari 18 hingga 21 November 2021.